Pada 23 hari bulan 12, 2019, peminat badminton seluruh tanah air dikejutkan dengan berita pemergian Allahyarham Izwan Ibrahim, bekas jurulatih pemain badminton nombor 1 dunia Kento Momota. Pemergian Allahyarham Izwan Ibrahim merupakan satu kehilangan besar buat negara, terutamanya dalam sukan badminton kerana beliau dijangka memulakan tugas bersama BAM pada 1 Januari 2020. Nama Allahyarham Izwan Ibrahim pada mulanya langsung tidak dikenali. Sehinggalah Jepun muncul juara Piala Thomas pada 2014, barulah nama beliau menjadi sebutan kerana pernah menjadi jurulatih Momota ketika masih remaja. Berikut perkongsian ringkas tentang Allahyarham Izwan Ibrahim dalam dunia badminton sebelum beliau dikenali. Allahyarham Izwan mula berminat dengan badminton ketika berumur 11 tahun. Ketika berumur 14 tahun, Allahyarham mula melebarkan sayapnya sebagai pemain badminton dengan menyertai pasukan negeri Kelantan. Setelah tamat pengajian, Allahyarham berkhidmat sebagai guru di Selangor dan dalam masa yang sama menyertai Kelab Nusa Mahsuri sebagai pemain. Allahyarham pernah menjadi juara Japan Open 2001 dan pernah mendapat khidmat daripada Miss Bun Siddiq dan kemudian menjadi jurulatih di Nusa Mahsuri. Allahyarham Izwan pernah menjadi jurulatih untuk pasukan bawah 16 tahun Selangor dan bawah 19 tahun pasukan kemasaan. Ramdan Miss Bun antara anak didik Allahyarham sehingga membawa kepada kejayaan pada tahun 2009 di Kejohanan Dunia Remaja. Di samping itu, Allahyarham Izwan juga bertanggungjawab dalam penyertaan pasukan remaja di Terbuka Malaysia, Terbuka Surabaya dan Terbuka Thailand. Pada 17 Februari 2011, Allahyarham Izwan Ibrahim ditawarkan untuk menjadi jurulatih di Jepun dan Persatuan Badminton Ehimi menjadi tempat yang dituju.